Hello guys, finally ang paisyo bagay monuwa ngatamo monuwa no kasi bad news tonggo non bagay among ka non saya dang konster ni kasi video funai hine so amo dead postpone na ka ngke tini ang funung nai only dog ini but mo only interesting nai dog ini kisa kisa na koron ma ngke so amo sang chikhele nai ngke wong no tam tam kai amo funung nai nai tong di Iko naik dari bin kesa, betul kah? Uma pura seng pay pura tuh muntong kah? Pura sogoi. Tapi se ram prawai bawa perang nama kah? Eng tuh mereka tahu kah? Maka bin buma putu cina fast dog kita. Masa bisa jangan jaga buma ni. Nim hak pungan do. An biyo sang na. Da. Ta hak pung de. Bus lai. He. Da bus lai pung de. Ma pura gunda. Re? Ma pung de. Iko negeri, tu kau nampung saja. Bini bokrok ke sahur mana sih mi? Bokia bay tang tap tang saja bokrok. Kau warna senai nai bo. Kau pasang saja kau, tu kau nampung helas sih bokis ha. Nol tu dia dogi hamzah hangkai. Putu ni besar tiap tunggu, tiap mak tham tunggu. Amor kau bini nol tang bay kya. Hepper nol nanya busung hangkai. Ang bong ni next video punung mano. Nanya busung hangkai tolong komen kai saya di. Ang next video bong ni video san sanai. Egalakai, penunggang nampu store baik ya. Tet bahai borok, soalnya kena borok different si. Apa no? Bu palka bula, bu malaka, bu makan moiko. Bini bukan ni, bu frost kong ni amat tak kenci berawoi. Macam ni rasa gya, nanti busuk soitan. Wanas nai bu, iko. Apa no? Walau wai dah, sekiru uta. Nang debu si, nanti push nai ceng si, nang bu pai nampu seng no. Nanti tutup tu kerja gaya ko, ang kat dong ha, kun mesti saya pernah matu kerubu, ang coba dusti, maya kaya moram susu sih pernah matu kerubu na bule, kena kalau pernah tanya moram susu kena emak kalau, hai kai, ni bukan mu kering kan ya bahang dong, tahu kita buka sambal bukan mu kering jauh kau kalau, siapa mana, tak kayak putu ni bari, boleh matu kau kita bu. Sungguh ini awal tu lah banyak hanya bela, awam bagai bono advance tu kau cuma tunggu ta, tapi kan mual yang zak bawa thuman ini onak, nanti bo, tu kau nak muzak ya, ramah nak kadi, bukan mesti sih bono bono full dia turun sih, bye bye, makasih nih nayak, sih kau ni apa nak kami ya bo, onak bahar mana, kan tak tak zak zak, kesana bagai. Baru nanti ni drive bersama peran sih nai. Ama saya, oh masa kah kiri jauh tak? Bu makai drive kiri jauh ya. Padu besar kah drive kiri jauh ko. Apa orang nak perumah galak drive peran mana? Bawa black kiri jauh ko. Engkau baru ramas matang su. Putu kah santi mimili jauh sih bu. Makai milik peran bayi. Milik nak tak kah? Binti full jauh ya ko. Wanah nai, wanah ni. Mau toy toy dulu kau se, sekarang dah tengah dulu kau se. Bukan binti mah pulu. Hai guys, bukan pulu Maya. Toy toy mah pulu pula. Budu senam senam ni. Marga nunggu. Papai si papai papai, ama bukung eh bukung, ni bukung sama solo kan? Ikan masa apa? Masa apa? Masa mana? Ikan papai. Naga dek. Boleh naik ni kamu? Oh, boleh naik.
Ika. Ihi. Adi. Tengah. Ini ni. Pula yang pukai ini juga yang pukai. Yang pukai salah pula. Tata, waktu tata. Papa cuti ya. Tak kaya tangtong lah kan. Agar jodoh aku berono pelanggai. Aku se wanai jodoh aku. Berono tahun ini, woi mereka belum bayar kena sih tangtanggai. Lama. Ini apa ni? Betul lah. Ayah mahu tengah kene tu, yang suka na. Mau pusing tak kau tengok? Oh, pusing ya kalau mac. Ini apa? Ini selagi. Oh, bersama dengan celang tengah. Hari ni ada agak tam untuk ni orang. Dia buat train kena bagi tangko. As kalau malam pelang kena bagi tangko. As tengah tiap auto bukan sekian yang naik. Auto tiap yang langsung naik tak boleh sen nogo tadi. Pen naik jengi saya kali. Bukan kosoman, bukan kosoman sen. Pas time papai auto kai tunggu. Pas time berapa? Second time. Kan tak pernah belasah. Dia pernah makan kau boh. Tapi orang tak kira boleh boh atau makan sahaja. Tapi orang ni alam nak nang zonik jom. Putu tu jadi nang zonik tu. Putu train mang sekarang. Kalau train tak kau, kau cuci sekali aku boh. The ship. Wanita mana? Jam. Tunggu dek. Bos tu bagi lagi. Tangan itu berona kiri saya boleh naik ko. Tangannya berona ni reaction bahai. Ini berona hazak. Tiap tunggu ang penuh malih paksa. Buk kiri saya berona mana sosok macam mana tu cuma ya bila. Orang tu footage miss tangguh hai si. Kita muda kisah footage ini kang. Main footage penuh malih yang. Yak paling yang tengah bila. Kini kena terima tunggu background atau orang kai. Kamera sosok macam mana tengah. Finally train of high shop kaya, matren ni ko pernah baik asuhan lagi. Masa tolak kita buk, dan masa guys, hakawo asuzak jaring beri bukaram. Angkat tu. Ang sin meng suka. Apa yang panjang musim yang mana? Itu betul sih. Kita dia dah makan asuhan apa lagi? Itu kita dia, itu asuh jarak pun mungkin. Apa nak solo? Macam oh bu oh boleh mang ni ke polis berhenti kan? Ada apa sahaja? Kirim aja lah. Boleh berhenti sahaja pelajar melayu. Kalau hingga ses, boleh si angsa masuk ya. Boleh sahaja nak kedai. Nada aku cenghai. Pasal mana busung hingai? Mai si paymanu. Jodoh nak kami ya hingai. Jadi orang payah pun lap keris. Nampu sudah tak mak hebra brono. Tiap orang tunggu perumahan ni. Apa nampu perumahan kalau hati nanti? Jadi ini blog asing suatu ini. Bye bye.